polis jumpa kereta beliau tersadar kat tepi jalan Batu 13, jalan KL Bentong. And polis hairan, kenapa kereta beliau boleh ada kat Bentong? Tayar belakang and tayar spare hilang pula tu. Mayat beliau dijumpai tergantung atas pokok dalam hutan dekat dengan jalan Batu 13, jalan KL Bentong, Pahang tadi tu. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Sepena bulan kemerdekaan ni, aku nak cerita kisah yang berkaitan dengan kemerdekaan. Tapi bukanlah pejuang kemerdekaan di medan perang atau di medan politik, tapi dalam sudut ekonomi. Siapakah orangnya? Nama beliau ialah Ma'ruf Zakaria, bapa kepada Datuk Mustafa Ma'ruf, pelakon veteran yang pernah berlakon dalam cerita Bawang Putih, Bawang Merah and Sultan Mahmud Mangkat Dijulang. Ma'ruf Zakaria dilahirkan pada tahun 1904 dan merupakan anak jati Seri Menanti Negeri Sembilan. Beliau ni part of kelompok kecil golongan elit Melayu yang mendapat pendidikan Inggeris sezaman dengan Zainal Abidin bin Ahmad atau lebih dikenali sebagai Pendeta Zabah dan juga penulis Melayu terkenal iaitu Ishak Haji Muhammad atau lebih dikenali sebagai Pak Sako. Ma'ruf Zakaria pernah berkhidmat sebagai pegawai daerah di kawasan Selama, Parit, Kampar dan Tapah, semua kat Perak. Masa zaman Jepun, beliau jadi penolong pendakwa raya, jadi magistrate kat Kuala Lumpur and timbalan pendakwa raya kat Selangor. Beliau pernah buka firma guaman dengan partner beliau Tan Sri SM Leong. Lepas Jepun kalah, semua rakan seperjuangan beliau join politik untuk fight Malayan Union and nak tuntut kemerdekaan. Ma'ruf Zakaria pilih untuk berjuang dalam jalan lain iaitu melalui ekonomi. Beliau percaya kalau orang Melayu nak naik, bukan kena power dalam politik je, kena power juga dalam ekonomi. Sebab nak dapatkan kekuatan politik ni, kena ada support daripada sudut ekonomi. And semua ni boleh jadi kalau ada satu sistem perbankan yang sistematik. Datuk Mustafa pernah cerita, masa ayah beliau tengah busy planning nak buka bank Melayu pertama kat tanah Melayu ni, Ma'ruf Zakaria pernah dapat offer daripada almarhum Tuanku Abdul Rahman Tuanku Muhammad yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan untuk jawatan Menteri Besar Negeri Sembilan sebab beliau ada banyak pengalaman dalam pentadbiran. Tapi offer ni ditolak dengan baik dengan alasan minat beliau lebih kepada bidang guaman and ekonomi dan buka jalan kepada Allahyarham Tun Abdul Malik Yusof sebagai Menteri Besar Pertama Negeri Sembilan pada tahun 1948 sampai 1953. Allahyarham Tun Abdul Malik Yusof ni pernah jadi TYT Melaka juga tau, yang di-Pertua Negeri Melaka yang kedua. Balik kepada cerita Ma'ruf Zakaria, usaha beliau nak buka bank Melayu ni bukan senang sebab dasar ekonomi British yang berat sebelah dengan orang Melayu ni menyebabkan banyak planning beliau yang fail. Masa zaman tu ada dua je bank kat tanah Melayu ni, iaitu The Chartered Bank, British punya bank, and Overseas Chinese Banking Corporation, OCBC, bank orang Cina. Problemnya kat sini, bank-bank ni tak bagi orang Melayu buat loan, tak kisahlah loan business ke personal loan ke. So orang Melayu ni banyak kena pinjam duit kat Cheti Haram. Sekarang orang panggil Along lah, syarikat pinjaman wang berlesen. So bila pinjam dengan Cheti ni, dia punya bunga yang sakit tu. Dalam cerita Bujang Lapuk ada, kalau tak silap aku, dia cakap apa? Sekarang dah ada 3 anak, hutang menggali tak habis-habis lagi. Aku tak setujulah kahwin secara besar-besaran ni. Mengapa pula? Begini Cik Aziz, kalau kita kahwin, harus kita buat besar-besaran. Karena hari itulah kita menjadi raja sehari. Ya, memang betul kata makku, Jess. Betul tu betul. Buat saya lah makcik, kahwin secara besar-besaran ni semata-mata membazir. Akibatnya? Oi Kici, bunga tak ada, pokok tak ada, saya semangkur dalam. Kau ni merapik lah, Jis. Tak adalah pernah aku dengar orang kahwin utang dengan bapak baik. Ceraikan aku! Ceraikan aku! Kau tak kuda jadi jantan, jantan tak malu. Kau! Apa kau merapik yang bukan-bukan ni? Apa kurang aku kasih sama kau? Ya, memang kurang. Asal aku minta, kau marah. Asal aku minta, kau marah. Cuba kau tengok orang sebelah tu. Nah, gelangnya. Aku semayang emas pun tak pernah kau belikan. Siapa yang bersalah dalam soal ini? Siapa yang bersalah? Ini semua mak bapak kau yang punya salah. Waktu aku kahwin dulu dengan kau, mak bapak kau minta uang sampai 5,000. Aku tidak ada uang. Aku pinjam menggali. Sekarang dah ada sampai ada 3 anak. Hutang menggali pun belum habis sampai dia bayar. Kau tahu bunga makin naik. Mak bapak kau yang salah. Kalau mak bapak aku minta 5,000, kenapa mak bapak engkau terima? Sebab kau berjanji kau nak hidup semati dengan aku. Itu sebab aku terima. Kalau aku tahu kau nak minta cerai begini, aku tak hidup sama kau. Scene tu aku suka tu. Dua dalam satu piramid sindir tu.
pasal perangai orang Melayu bila kahwin dengan masalah orang Melayu yang terbeban dengan hutang JT. Baik. Oh, jadi tujuan Ma'ruf Zakaria nak buka Malay National Bank ni untuk ubah ekonomi orang Melayu, termasuklah nak elakkan orang-orang Melayu ni terperangkap bila pinjam duit dengan JT haram. Dulu mana ada PPIM ke atau NGO yang boleh tolong settlekan masalah hutang Along ni? Jadi Ma'ruf Zakaria lah yang menjadi hero kepada orang Melayu. Pada awal tahun 1947, sebelum bank dapat dibuka, ada satu cubaan bunuh berlaku di rumah baru beliau di Taman Seputih, Jalan Kelang Lama. Masa tu beliau baru pindah dari kampung baru Kuala Lumpur. Masa tu beliau tak ada kat rumah, tengah ada kerja kat KL. Yang ada cuma Datuk Mustafa and pakcik beliau yang tengah cat rumah kat bahagian bawah bukit. Datuk Mustafa cakap masa nak finishing tu, tiba-tiba ada dengar bunyi tembakan. Beliau nampak ada 3 lelaki serbu masuk rumah and lepaskan 3 das tembakan. Beliau dengan pakcik beliau terus lari ikut tingkap belakang and nyorok kat kawasan semak area situ. Sampai ayah beliau dah balik and panggil Datuk Mustafa, beliau tetap tak nak nyaut and menyorok je sebab takut ayah beliau dijadikan tebusan atau tu taktik nak pancing diorang keluar. Bila dah yakin keadaan selamat, baru Datuk Mustafa naik atas and inform ayah beliau pasal kes tembak tadi tu. Ma'ruf terus buat report polis kat Brickfields dan pindah balik kat rumah lama kat kampung baru. Ma'ruf Zakaria sedau segala usaha beliau akan buat diri beliau dalam bahaya and kes tadi tu dah bagi warning dah. Akhirnya Malay National Bank telah register pada 12 Mei 1947 dan approve by Timbalan Pendaftar Syarikat Malaya Union Lee Keng Hong. Bangunan pertama bank ni dikatakan terletak di alamat nombor 63 Klein Street atau sekarang dah jadi Jalan Hang Le Kew. Bank ni offer loan, saham, property, bond, stock and savings yang memudahkan orang Melayu. Dalam masa 7 bulan beliau jadi pengarah urusan kanan bank, beliau dapat kumpulkan 10 orang pemegang saham utama di kalangan peniaga and golongan elit Melayu. Beliau melantik juru audit Walter Greenier & Co untuk pantau cash flow account bank and diorang dapati daripada 75 orang peminjam awal, 2 daripadanya ialah lelaki Cina. Malay National Bank berkembang dengan pertambahan 6 lagi cawangan lain, dekat Muau, Kuala Pilah, Rembau, Raub, Temeloh and Kemaman. Bila bank ni dah berjaya dibuka and beroperasi dengan baik, lagi ramailah yang tak puas hati punya. Pada 4 Disember 1947, ketika berumur 43 tahun, lepas 7 bulan Malay National Bank dibuka, beliau diculik masa on the way dari kampung baru nak balik kampung kat Seremban. Pada 6 Disember 1947, polis jumpa kereta beliau tersadar kat tepi jalan Batu 13, Jalan KL Bentong. And polis hairan, kenapa kereta beliau boleh ada kat Bentong? Tayar belakang and tayar spare hilang pula tu. Pihak polis lalu jalan tu banyak kali untuk cari Ma'ruf Zakaria tapi tak jumpa, tak dapat nak trace jejak. Pada hari Sabtu 7 Disember 1947, mayat beliau dijumpai tergantung atas pokok dalam hutan dekat dengan Jalan Batu 13, Jalan KL Bentong Pahang tadi tu. Masa jumpa tu tak ada barang yang hilang sebab dompet dengan jam tangan beliau jenama Rolex masih ada. Jadi bukan kes rompakan. Kalau nak rompak mesti dah kena gembatnya dompet dengan jam tu. Ikut pada statement isteri beliau, Kamsiah Muhammad Ali, beliau plan nak balik pada petang Khamis tapi kalau lambat beliau akan tidur kat Seremban dulu, esoknya baru balik. Polis percaya beliau diculik oleh sekumpulan lelaki yang datang naik kereta lain dan bawa beliau ke Bentong and tinggalkan kereta beliau kat Batu 13, Jalan KL Bentong tu. Tapi pihak British buat statement beliau bunuh diri. Apa benda lah, macam tak logik ya British punya statement ni tau. Jenazah beliau dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jalan Muhammadin, Ampang, Selangor. Masa dapat tahu kematian Ma'ruf Zakaria, Datuk Mustafa masa tu baru 13 tahun and tengah belajar kat Kolej Melayu Kuala Kangsa, MCKK. Beliau terpaksa tunggu sampai esoknya untuk balik KL and sepanjang malam beliau tak boleh tidur. Esoknya, Datuk Mustafa dengan seorang pengawas MCKK yang ikut sekali naik kereta api balik KL. Diorang sampai pun nak dekat senja dah and disambut oleh sepupu beliau, Mustafa Yusof. On the way nak balik rumah tu, dua-dua senyap je dalam kereta sebab dua-dua tengah sedih. Sampai Datuk Mustafa meninggal dunia pada 15 Disember 2014, beliau masih heran kenapa ada orang nak bunuh ayah beliau sebab ayah beliau tak ada hutang orang, suka tolong orang. Kes pembunuhan ni masih tak settle sampai ke hari ni. Tapi ramailah yang cakap kes ni komplot pihak-pihak tertentu untuk gagalkan penubuhan bank pertama orang Melayu and nak halang kebangkitan ekonomi orang Melayu. Ada beberapa usaha yang desak pihak berkuasa buka balik siasatan untuk dapatkan keadilan sebab bagi family Ma'ruf Zakaria, diorang percaya yang beliau dibunuh bukannya bunuh diri macam British cakap tu. Tapi nak buka balik kes ni susah sikit atas kekangan kewangan and kes tu berlaku sebelum kita merdeka lagi. Fail lama dekat balai polis Bentong pun dah tak ada bila stor balai dah 2 kali terbakau. Selepas kematian Ma'ruf Zakaria, anak buah beliau Mustafa take over Malay National Bank. Malay National Bank ada buka 2 juta saham dengan nilai RM10 satu unit yang dihaskan untuk tolong orang Melayu terutamanya dalam bidang perniagaan. Daripada 2 juta saham tu, Mustafa pegang 5,410 unit saham Malay National Bank. Mustafa juga dibantu oleh Muhammad Saleh Yusof, Yahya Muhammad Seth and Kamsiah Ma'ruf untuk bawa Malay National Bank ke peringkat yang lebih tinggi. Sayangnya, bank ni tak dapat nak bertahan lama. Disebabkan tak cukup modal, bank ni terpaksa ditutup. Satu-satunya legasi yang tinggal sampai ke hari ni ialah ada satu jalan KL yang dinamakan sempena nama beliau, iaitu Jalan Ma'ruf. Begitulah
kisah-kisahnya seorang penggerak ekonomi Melayu yang berusaha nak naikkan martabat Melayu, iaitu Ma'ruf Zakaria. Nama dan kisah beliau ni sepatutnya korang jadikan inspirasi, lagi-lagi kepada sesiapa yang buat bisnes tu. Jangan dah dengar, lepas tu korang biarkan jadi sejarah aje. Batu asas kemudahan dan kesenangan yang korang dapat sekarang bermula daripada pejuang-pejuang macam ni. Sebab tu aku selalu cakap, aku tak kisah kau nak belajar apa, tapi belajar pandai-pandai. Belajar sampai mahir, sampai expert, dan tolong orang lain. Tabur bakti balik, terutamanya pada agama, bangsa dan negara. Ni hidup dah senang, belajar dah pandai, lupa diri pula. So di kesempatan ini aku nak ajak korang sedekahkan Al-Fatihah kepada Ma'ruf Zakaria. Semoga rohnya ditempatkan di kalangan orang yang beriman. So sampai situ je cerita aku hari ini. Aku nak ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah.